Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir kita sampai di fakullu man. Situ ke yakni wajib. Matan dia. Matan. Bismillahirrahmanirrahim. Fakullu man kullifa syar'an wajaba alaihi ay ya'rifa ma qad wajaba lillahi wal jaizi wal mumtani'a wa misla dha li ruslihi fastami'a. Fakullu man, fakullu maka setiap, man orang yang, kullifa yang ditaklifkan atau dipertanggungjawabkan, syar'an pada syarak, wajaba telah wajiblah, alaihi ke atasnya, ayya'rifa bahawa mengenal atau mengetahui apa yang diketahui, ma qad wajaba iaitu ma barang yang, qad sungguh, wajaba telah menjadi wajib. Apa dia? Lillahi wal jaizi wal mumtali'ah. Lillahi wajaba yang telah menjadi wajib, lillah bagi Allah, wal jaizi dan yang harus, wal jaizah dan yang harus, wal mumtani'ah dan yang tertegah yakni mustahil, wa mislama wa misladza dan seumpama za ini yaitu wajib, mustahil dan harus bagi Allah, demikian juga liruslihi bagi rasul-rasulnya, wajib, mustahil, harus, fastami'a maka hendaklah engkau dengar. Baik, kata musannif yakni wajib. Wajib itu berarti wajib syarak. Dia ada 3 wajib kan, wajib syarak, wajib aqal, wajib adat. Yang ini artinya wajib pada syarak. Yakni wajib artinya wajib syarak. Apa makna wajib syarak? Dilakukan berpahala, ditinggalkan berdosa. Itu makna wajib pada syarak. Siapa yang wajib? Atas segala orang yang mukallaf tadi. Orang mukallaf itu apa dia? Yakni orang yang baligh lagi aqil. Aqil artinya berakal. Wajib secara syarak ke atas orang yang telah pun baligh lagi telah berakal. Dan bila kita kata baligh, maka tidak termasuk orang yang belum baligh. Bila kita kata berakal, maka tidak termasuk orang gila, orang tidur, dah, orang yang lalai, orang lupa, tapi dia berakal. Ini artinya orang gila, tak berakal dia, maka tertolak, tidak wajib ke atas dia. Yang wajibnya apabila telah baligh, apabila berakal. Lawannya tidak wajib apabila belum baligh, apabila tidak berakal. Apa dia? Itu mengenal, itu ma'rifat, mengenal akan Allah. Baik, mengenal yang macam mana? Mengenal yang yakin, yaitu ma'rifat serta yakin. Bukan ma'rifat tapi tidak yakin. Dia mesti ma'rifat dengan yakin. Ma'rifat itu apa dia? Ma'rifat ini kita bicarakan di dalam ilmu usuluddin, bukan ilmu tasawuf. Kerana dalam ilmu tasawuf, ma'rifat itu ta'rifannya lebih dalam, sehingga kan ulama membahagikan, yaitu ma'rifah itu terpecah kepada 2.
Pertama dikatakan ma'rifatul ammah, ma'rifat yang berbentuk umum. Yang kedua ma'rifatul khassah, yaitu ma'rifat secara khas. Ma'rifat secara umum ini yang kita bincang. Ma'rifat secara khas itu adalah ma'rifatnya orang-orang yang dikatakan ahlus sufi. Kenapa ada am? Kenapa ada khas? Kerana orang yang khas itu dia bertitik tolak daripada am. Artinya seorang yang ma'rifat secara khas daripada ahli sufi, mereka itu bermula daripada am, belajar ilmu usuluddin sehingga mereka mahir, barulah mereka boleh masuk kepada ma'rifatul khassah, iaitu ma'rifatnya ahli sufi. Kalau ma'rifat menurut ulama usuluddin iaitu al-jazmul mutabiqu lil haqqi an dalil. Itu ta'rifan dia. Apa makna dia? Artinya ma'rifat yang am itu adalah al-jazmu, keyakinan yang putus, yang tidak akan berubah. Al-mutabiqu lil haqqi, yang bertepatan dengan yang sebenar, bukan keyakinan yang tidak sebenar. Contoh keyakinan yang tidak sebenar seperti dia meyakini manfaat dan mudarat dibawa oleh makhluk. Nah, segala mara bahaya itu datangnya daripada kuman. Itu adalah bukan ma'rifat yang am, kerana keyakinannya itu di atas dasar yang salah. Yang betulnya apa dia? Yang betulnya adalah manfaat dan juga mudarat itu datangnya daripada Allah. Cuma ada sebab dan akibat. Penyebabnya adalah kuman, akibatnya adalah sakit. Hakikat yang menjadikan kuman itu Allah, yang menjadikan sakit itu juga Allah. Kalau seandainya kita mengatakan kuman, kita cuma beriman dengan sebab, tidak beriman dengan Tuhan yang menjadikan sebab. Jadi mestilah al-jazmul mutabiqu lil haqqi, yaitu keyakinan yang bertepatan dengan sebenar, an dalil, berasaskan kepada dalil. Ada dalil dia, ada dia punya tempat bersandar dia, maka itu dikatakan ma'rifah, dipanggil ma'rifatul ammah. Bagi ahli sufi, ma'rifatnya mereka itu adalah mengenal akan af'al, asma, sifat dan zat, yang itu lebih mendalam daripada ma'rifatul ammah. Namun yang kita bincangkan di sini adalah ma'rifatul ammah, bukan ma'rifatul khassah. Baik. Maka yang diwajibkan itu adalah ma'rifat dengan jalan ini, yaitu keyakinan yang putus, yang bertepatan dengan sebenar dan berdasarkan kepada dalil. Ringkasnya, ma'rifah itu syaratnya 3. Pertama tadi keyakinan yang putus, yang kedua bertepatan dengan yang sebenar, yang ketiga mesti berasaskan kepada dalil. Baik, itu secara umum. Dan ma'rifah yang yakin, yaitu pengenalannya kepada Allah dengan atas dasar keyakinan yang tidak akan berubah. Tidak ada langsung di situ nilai-nilai penyengutuan di antara Allah dengan makhluk. Sebab itu pegang baik-baik ni akhir zaman, yaitu manusia tidak lagi mengenal yang mana Tuhan, yang mana makhluk Tuhan. Yang memberi manfaat cuma Allah, yang memberi mudarat cuma Allah, ya? Bukannya makhluk Allah. Kalau dia memberi manfaat dan mudarat, itu pun dengan izin
izin daripada Allah, bukannya dia. Baik. Kemudian kalaulah seandainya demikian, di mana nak kita letakkan firman Tuhan? Allah mengatakan apabila datangnya ajal, maka tidak akan dilewatkan dan tidak akan disegerakan walau satu saat sekalipun. Artinya apa dia? Kematian itu telah ditetapkan oleh Allah. Cuma ada sebab dan akibat semata-mata. Hakikat yang mematikan itu adalah Allah, bukannya kuman, bukannya apa sahaja. Kesemuanya datang punca daripada Allah, dan takdir itu telah pun ditulis oleh Allah dan tetap dan tidak akan berubah sama sekali. Baik. Ini tauhid atau tidak? Ya, ini tauhid. Ini atas dasar tauhid. Baik. Yaitu mengenal yang yakin, apa yang dikenal, yaitu barang yang wajib. Ini wajib apa? Wajib akli nama dia. Tadi wajib syar'i, ini wajib akli, yaitu wajib pada timbangan akal. Walaupun namanya wajib akli, tetapi tempat bersandarnya adalah kepada nas. Kerana akal semata-mata tidak akan dapat mengenal Allah. Dia mesti berdasarkan kepada nas. Allah yang mengkhabarkan bahawasanya dialah Tuhan. Maka berdasarkan kepada firman Allah yang mengatakan dia maha berkuasa, maka di situ ulama mengatakan Allah mengatakan dia maha berkuasa, sedangkan akal pula mengatakan mustahil dia tidak berkuasa. Itu dikatakan hukum akal, dan ini dikatakan wajib akal. Baik, dah kita bincang dahulu, yaitu wajib akal, wajib syarak dan wajib adat. Kadang-kadang wajibnya pada adat semata-mata, tetapi pada akal hukumnya cuma harus. Kan? Orang masuk dalam hujan tak pakai payung, secara adatnya dia pasti basah. Maka basahnya itu dikatakan wajib pada adat, tapi harus pada akal. Kerana berlaku para awliya yang bila masuk dalam hujan dia tak basah. Kerana basah itu makhluk Allah, hujan itu makhluk Allah atas kehendak Allah. Kalau Allah mengkehendaki basah, dia pasti basah. Kalau Allah mengkehendaki kering, maka tidak ada siapa dapat membasahkan dia. Itu pegangan kita. Baik. Jadi dikata di sini, yaitu wajib mengenal secara yakin akan barang yang wajib secara akal bagi Allah Ta'ala, dan barang yang mustahil. Saya rasa tinggal di situ. Dan barang yang harus. Dan kitab tentuan ada tak harus? Tak ada. Tambah situ. Dan barang yang harus, dan barang yang mustahil. Baru barang yang mustahil. Di sini kitab ni pun dia kata dan barang yang mustahil. Walhal ada barang yang harus dalam tu. Dan mengenal yang yakin barang yang harus. Harus bagi Allah. Tambah lagi harus bagi Allah. Dan barang yang harus bagi Allah. Dan tambah lagi barang yang mustahil bagi Allah Ta'ala. Baru sampai situ. Ada 3 tu. Wajib, harus dan mustahil. Baik. Kena tahu belaka. Dan wajib pula atas orang itu, yakni siapa orang itu? Mukallaf. Orang yang akil baligh tadi. Orang yang baligh lagi berakal itu wajib lagi. Wajib apa dia? Wajib syarak. Yang ini wajib syarak. Dan wajib secara syarak pula atas orang yang baligh lagi berakal itu mengenal yang yakin kepada barang yang wajib dan barang yang mustahil dan barang yang jaiz, yakni harus, yang bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama aja. Wajib, mustahil, harus, iaitu pada Rasul dia kena tahu.
wajib, mustahil, harus pada Allah dia kena tahu. Kalau tak tahu berdosa. Apa makna dosa? Dah salah, kan? Di mana tempat balasan? Dalam neraka. Baik. Sebab itu jangan main-main dalam masalah akidah. Kadang-kadang kita bergurau pun ada batasan dia. Dengan ayah kita pun kalau kita bergurau tak ada batasan, itu tak ada adab, kurang hajar nama dia. Gurau dengan bapak kita tunjal kepala dia, saya gurau je, itu tak ada adab lah. Begitu kita bergurau menyebutkan perkataan-perkataan yang merosakkan akidah sendiri, mempermain-mainkan ayat Al-Quran, mempermain-mainkan takdir Tuhan, Tapi lebih halus daripada itu, ulama sufi ini dia tidak mencela siapa sahaja. Kenapa? Kerana setiap manusia itu yang menggerakkan dia itu Allah. Mengata orang itu berarti mengata Allah. Sampai begitu sekali. Dia kata hujan, dia kata hujan tak berhenti-henti, hujan tak sudah-sudah. Siapa menurunkan hujan? Awan ke? Allah Ta'ala ke? Perintah siapa dia hujan? Maka mempertikaikan sesuatu itu bagi ahli sufi, dia akan mempertikaikan Allah. Ini ahli sufi. Sebab itu kita katakan ma'rifatnya ahli sufi itu terlebih halus daripada ma'rifat orang usuluddin. Tak semudah itu. Kita bermudah-mudah kadang-kadang dalam masalah akidah, mempermain-mainkan ayat Al-Quran dan sebagainya, memperolok-olokkan Nabi. Sampai kadang-kadang kita kata Nabi makan banyak sorban dia berapa helai, mesti kotor sorban dia. Sebab dengan debu-debu tak sempat basuh Nabi pakai. Mengatakan demikian saja sudah merosakkan akidah. Kalau ahli sufi lebih lagi kajian lebih dalam daripada itu, dan bukan medannya untuk kita bincangkan. Tapi maknanya orang yang bukan ahli sufi sekalipun mereka kena berhalus dalam masalah yang berkait dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan telah tersebut makna wajib dan mustahil dan jaiz yang bangsa akal itu. Maknanya kita dah cerita dulu kan, dah sebutkan sebelum ini, maka engkau dengarlah kata ini. Fastami'a, dia kata maka dengar olehmu. Baik. Syahdan maknanya lanjutan daripada itu. Syahdan maknanya dah diceritakan tadi, lanjutannya ma'rifah kepada Allah Ta'ala itu hendaklah ada ia ma'rifah itu wujud 4 perkara. Ni dalam kitab lain saya tak jumpa, dalam kitab ni jumpa. Syarat dia kata ma'rifah itu akan ada 4 perkara ni. Dalam kitab lain saya tak jumpa lagi. Yang ini ada. Sama juga dalam kitab Usulut Tahqiq, itu juga lebih halus lagi. Yang kadang-kadang kitab lain tak ada, dalam kitab tu ada. Ini kelebihan kitab Jawi. Baik. Dia kata ma'rifah kepada Allah Ta'ala itu hendaklah ada ia, yakni makrifah itu wujud adanya 4 perkara. Apa dia? Pertama sekali hendak ada yakin. Itu yang pertama. Hendak ada yakin atas makrifah pengenalan kita kepada Allah. Apa dia yang perlu kita yakin? Allah itu wujud, Allah itu ada maknanya. Bukti Allah itu ada bagaimana? Adanya alam ini. Bagaimana bukti itu memberi kesan kepada kita? Dengan ibadah kita. Kita beribadah takut buat salah. Kenapa? Karena kita beriman adanya Allah. Maknanya bila buat jahat sahaja kita ingat Allah melihat kita. Maknanya Allah ada. Tidak sekadar kita mengatakan Allah itu ada. Tanda Allah ada adanya alam ini. Dan sebahagian daripada alam itu adalah diri kita sendiri, yang menunjukkan ada pencipta diri kita ini, iaitu Allah mengatakan dia yang menjadikan kita.
Kita pula secara akal mengatakan sesuatu itu ada, pasti ada penciptanya. Maka adanya kita ini diciptakan oleh Allah. Bagaimana kita mengimaninya? Yaitu jaga-jaga perangai kita. Yang wajib jangan ditinggal, yang haram jangan dibuat. Kerana apa? Kerana berimannya kita wujud Allah. Tidak sekadar kita mengkaji demikian, tapi yakin dan dibuktikan. Bukan sekadar cakap. Kita kata yakin tak Allah ada, kita yakin. Buktinya apa? Adanya alamin. Bukti kita berkeyakinan adanya Allah itu apa? Dengan kita melakukan amal yang saleh. Perintah dia junjung. Kita tak kata perintah kan, lebih halus lagi, titah Allah Ta'ala. Titah Allah Ta'ala junjung. Segala larangan daripada Allah yang itu jangan sekali dibuat. Itu kita beriman adanya Allah. Dan itu tidak akan terjadi kalau tidak ada yakin. Ini dikata tadi, mesti ada yakin. Bukti yakin, buat apa yang disuruh. Titah perintah Allah kita buat. Titah berupa larangan Allah kita tinggalkan. Yang itu dikatakan yakin kita. Dan atas keyakinan kita Allah itu wujud, Allah itu tidak ada permulaan wujud, Allah itu tidak akan binasa, Allah yang tak sama dengan makhluknya, Allah itu zat yang memiliki sifat, Allah itu esa tidak berbilang-bilang, Allah maha berkuasa, Allah maha berkehendak, Allah maha mengetahui, Allah maha melihat, maha mendengar, maha berkata-kata. Ada keraguan? Tak ada langsung. Yang ini dikata ma'rifat tadi, kerana ada keyakinan. Kalau tanya orang Allah itu berkuasa ke tak berkuasa, dia kata saya rasa dia berkuasa. Saya rasa itu menunjukkan akidahnya tidak betul. Apa hukum dia? Kufur, terkeluar daripada agama. Sampai begitu sekali? Ya, kerana keyakinan itu tidak boleh kurang daripada 100%. Dia kata saya yakin tapi 99.9. Jadi 0.1 tu saya kurang yakin lah. Jawapan dia sama dengan kufu. Maknanya 100% sama dengan iman, mukmin. 99.9999 sama dengan kufu. Walaupun 0.1 sahaja beza dia. Tak boleh. Itu kena ada 4 dia kata. Pertama mesti ada yakin, ya. Baik. Kemudian yang keduanya 4 perkara tadi. Artinya perkara yang kedua, hendak dengan dalil yang yakin. Mesti ada dalilnya. Keyakinan itu mesti ada dalil. Orang tanya apa bukti Allah maha berkuasa? Dalil makna bukti. Ada buktinya. Ada tempat kita bersandar. Dia kata Allah maha berkuasa. Saya berpegang kepada innallaha ala kulli syai'in qadir. Kalau tak hafal macam mana? Innallah. Begitu aja. Yang lain tu dia tak ingat dah. Adakah bermakna demikian? Bukan begitu maksud dia. Hatta dengan dalil yang paling ringkas sekalipun sudah memadai. Apa dia? Dan yaitu baharunya alam ini. Itu sahaja. Itu dalil yang paling ringkas. Walaupun dalil itu digunakan untuk 20 sifat Allah Ta'ala. Apa dalil Allah Ta'ala wujud? Dalilnya baharu alam ini. Apa dalilnya Allah itu bersifat qidam? Dalilnya baharu alam ini. Apa dalilnya Allah itu baqa? Dalilnya baharu alam ini. Satu dalil sahaja. Orang tanya balik, macam mana kita kalau seandainya alam tidak ada? Macam mana kita jawab? Saya tak tahu. Sudah memadai tak apa. Janji dia ada dalil. Dalilnya baharu alam ini. Baharu itu makna apa? Baharu itu artinya baharu ada. Baru ada, dulu tak ada artinya. Dulu tak ada, baru ada. Baru ada itu diadakan oleh Allah. Itu dalil dia.
Mudah. Dah. Apa bukti Allah itu qidam? Baharu alam ini. Kenapa baharu alam menjadi dalil Allah itu bersifat qidam? Karena kalau seandainya alam lebih dahulu daripada Allah, pastilah Allah itu bukannya Tuhan. Pastinya alam ini diadakan, dia baru ada, pasti yang menciptakannya itu lebih awal. Dan sedangkan Allah Ta'ala itu tidak ada permulaan bagi wujud. Kalau ada permulaan, pastinya ada yang menciptakan Allah Ta'ala. Maka Allah juga bukan Tuhan. Jadi oleh karena itu dikatakan alam ini baharu, artinya baharu ada, itu diadakan oleh Allah. Itu bukti Allah itu bersifat dengan qidam. Baik. Sampailah kepada kalam. Dalil cuma satu sahaja, maka sudah memadai. Dipanggil dalil ijmali nama dia. Baik. Dan iaitu baharunya alam ini. Baharu tu tadi maknanya baru ada. Apa makna baru ada? Dulu tak ada. Dah. Seperti juga anak kita, cucu kita. Ni bila dia ada? Dia baru lahir minggu lepas. Maknanya baharu lahir. Dulu belum lahir. Alam ini baharu ada. Dulu tidak ada. Maka setiap sesuatu yang selain daripada Allah, artinya diadakan oleh Allah. Dan sesuatu yang lain daripada Allah, kesemuanya dikatakan sebagai baharu. Maknanya baru ada. Allah yang mengadakan. Baik. Kemudian ketiga, hendak kekal. Maknanya berterusan pegangan itu sehingga mati. Ya. Jangan ada sekerat-sekerat. Dulu dia beriman, lepas tu tak beriman pula, lepas tu beriman balik. Tidak ada konsisten, tidak ada kepercayaan yang berterusan. Dia mesti berterusan sampai dia menghadap Allah Ta'ala. Pegang baik-baik. Baik. Kemudian keempat, hendak ada permulaan ma'rifah itu. Pertama tadi hendak ada yakin, yang kedua hendak ada dalil, yang ketiga hendaklah konsisten berterusan sehingga meninggal dunia, yang keempat hendak ada permulaan ma'rifah itu, yakni ma'rifatnya kepada Allah. Kemudian artinya setelah akil baligh. Makna situ permulaan dia. Permulaan ma'rifah kepada Allah itu hendaklah setelah dia akil baligh. Maknanya berakal dan sudah cukup umur. Dah baligh dia. Baik. Jadi macam mana kalau tak cukup umur? Dia ada bahas lagi. Dan tiada wajib ma'rifah. Mana tidak wajib mengenal Allah. Siapa? Kanak-kanak tu apa dia? Iaitu sebelum sampai baligh, iaitu belum baligh lagi, maka tidak wajib pula dia makrifah kepada Allah. Jadi apalah yang wajib bagi budak ni? Mak ayahnya yang wajib mengenalkan dia kepada Allah. Kan? Doraemon dia kenal, Didi and Friend dia kenal, dah boleh. Omahana dia kenal, Allah tak pernah dengar. Kan ke tak pelik macam tu dah. Peliklah kita. Macam mana kita ni bapa ni, kita ni ibu ni anak kita. Dah, cuba anak kita lebih kenal jiran tetangga dia banding kita. Abah balik dia gaul kepala, mak dia balik dia gaul kepala. Siapa ni? Tapi jiran sebelah rumah nak mengenal. Perasaan mak ayah. Dah, anak dia tempeleng kan, tahu tak? Dia tak kenal, jiran dia kenal. Kan? Sama aja. Tuhan tak kenal. Tapi lain daripada Tuhan semua dia kenal. Siapa yang salah? Mak ayah. Dah. Adakah wajib mak ayahnya mengajar? Ya, wajib. Kalau tak mengajar artinya mak ayah berdosa. Mak ayah berdosa. Segala perkara wajib
tertanggung di atas mak ayahnya. Suruh dia, kan Nabi kata muru auladakum bis salah, suruh anak kamu sembahyang. Bila? Ketika berusia 7 tahun. Adakah sembahyang sahaja? Segala perkara yang wajib, walaupun tidak wajib dia buat, tapi mak ayah wajib menyuruh. Kan? 10 tahun sebat dia. Nah, sebatnya macam mana? Sebat bukan macam pukul ular, tapi sebat yang dikatakan ta'dib, iaitu mengajarkan adab. Sesuai mengajar adab macam mana? Perlu dengan 2 rotan sekali kembarkan? Tak. Perlu pukul? Tak perlu pukul, cukup dengan menakutkan sahaja. Jangan sampai dia dah takut pun kita pukul juga. Itu kan mengajar adab. Kan? Baik. Maknanya kalau belum baligh, belum wajib ma'rifah kepada Allah. Tapi kewajipannya itu adalah ke atas ibu ayah, mengajarkan dia ilmu ma'rifah, iaitu mengenal Allah. Wujud, qidam, baqa' sampai kaunuhu mutakalliman. Dah. Dia kata memanglah nak ajar, tapi saya sendiri pun tak faham. Maknanya dia kena hantar kepada orang yang tahu untuk belajar. Baik. Kemudian, dan tiada wajib ma'rifah kanak-kanak sebelum sampai umur baligh. Contoh seperti kata, ini menurut kata Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, ya, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari mengatakan demikian. Tak sampai lagi akil baligh belum wajib dia ma'rifatullah. Maknanya setelah berakal baligh maka wajib dia ma'rifatullah, mengenal Allah Ta'ala. Maka iaitu, yakni pendapat ini yang mengatakan mengenal Allah itu wajib setelah dia akil baligh, itu adalah qaul, yakni pendapat yang rajih, yang lebih kuat. Artinya pandangan yang sebaliknya yang mengatakan mesti dia ma'rifah kepada Allah sebelum berakal dan baligh, itu adalah pandangan yang marjuh atau pandangan yang tidak rajih. Pandangan yang rajih mesti berakal dan telah pun baligh. Baik. Itu yang kuatnya. Yang rajih maknanya lebih kuat. Jadi pandangan yang sebaliknya itu adalah pandangan yang lemah, nama dia. Baik. Dan kata Imam Abu Mansur Al-Maturidi, yang ini dia buat ejaan orang kampung ya, Abu Mansur Maturidi. Imam Abu Mansur Al-Maturidi, kata Imam Abu Mansur Al-Maturidi, dan kanak-kanak sebelum sampai baligh lagi itu wajib ma'rifah akan Allah Ta'ala. Budak-budak tak baligh pun wajib juga ma'rifah, ya. Baik. Adakah semata-mata dia belum baligh semata-mata? Maknanya tak belum baligh itu budak 2 tahun pun belum baligh juga. Dah. Budak 1 tahun pun belum baligh juga. Adakah semata-mata dia itu lahir ke dunia wajib ma'rifah kepada Allah? Karena dikatakan menurut Abu Mansur Al-Maturidi, kalau tak baligh pun dia wajib ma'rifah. Jadi sebenarnya secara tahdid dia, secara tepat dia, macam mana yang dikatakan orang tak baligh tapi wajib ma'rifah kepada Allah? Dia kata itu pun jikalau, itu syarat dia. Jikalau ada mempunyai akal, ia maknanya dah berakal dia tadi, walaupun tak baligh, umur 12 tahun, umur 13 tahun dah. Yang itu semua dia tahu belaka dah, tapi Tuhan dia tak kenal. Macam mana? Yang itu dia kata budak ni berdosa ni. Ni kata Abu Mansur Al-Maturidi. Tapi kata Abul Hasan Al-Asy'ari, selagi tidak akil baligh maka belum wajib lagi ma'rifah kepada Allah. Cuma yang wajib mak ayah mengajarkan dia. Tapi kata Abu Mansur Al-Maturidi, tak kisahlah dia dah berakal walaupun tak baligh, wajib ma'rifatullah. Tapi ini pandangan
adalah pandangan yang marjuh nama dia. Pandangan yang tidak kuat. Baik. Kemudian itu pun tadi kan disyaratkan mesti ada akal. Macam umur 12 tahun, nah, dia tak balik lagi. Contoh. Tetapi dah berakal. Nah, game tu semua dia main dah. Nah, semua game dia main. Masuk YouTube pula tu. Umur 12 tahun, kan? Kalau itu dia boleh kenal, kenapa Tuhan dia tak boleh kenal? Adakah tak kenal Tuhan dia berdosa? Ya berdosa menurut pandangan Abu Mansur Al-Maturidi. Tapi Abul Hasan Al-Asy'ari mengatakan dia tak baligh, maka tak ada dosa dia. Jadi yang mana yang kuat? Ini Abul Hasan kata macam ni, Abu Mansur kata begini. Yang kuatnya adalah pandangan Abul Hasan Al-Asy'ari. Baik. Makna tak berdosa selagi tak baligh dan berakal. Yang ni pula kata kalau tak baligh pun berdosa kerana dah berakal. Baik. Dan jikalau mati, ni takdir, fardu takdir nama dia. Fardu takdir ni andaian. Dan jikalau diandaikan mati sebelum ma'rifah akan Allah Ta'ala, budak ni tadi dia tak baligh tapi dah berakal. Kalau mati tak kenal Allah Ta'ala macam mana? Maka diseksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam neraka. Maknanya masuk neraka dia walaupun tak baligh lagi. Ini menurut pandangan Abu Mansur Al-Maturidi, tapi ini bukan pandangan yang kuat. Dah. Tapi kita selaku mak ayah kita kata dia tak wajib lagi ma'rifatullah. Yang wajibnya kita yang wajib mengajar dia. Memang dia tak wajib, tapi kewajipan itu tertanggung di atas batu cemala kita. Nah, kita kena ajar. Baik. Kemudian dan demikian lagi, maknanya dan demikian lagi orang yang mati di dalam zaman fatrah, sama aja hukum dia. Artinya zaman fatrah itu apa dia? Zaman antara dua rasul. Iaitu contoh dia berada di antara zaman Nabi Ismail dengan zaman Nabi Muhammad. Tapi dia kata Nabi Isa ada. Nabi Isa dengan syariatnya, Nabi Ismail dengan syariat Nabi Allah Ibrahim. Jadi keturunan ni tadi, masyarakat yang duduk di bawah umat Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, maka dia wajib mengikut syariat Nabi dia. Puak-puak Nasrani wajib beriman dan bersyariat dengan syariat Nabi Isa. Tidak wajib pula umat Nabi Ismail untuk mengikut syariat Nabi yang lain, melainkan Nabi Muhammad. Bila Nabi Muhammad SAW diutuskan ke dunia, siapa pun dia, Nasrani, Yahudi, apa baik manusia, wajib beriman dan bersyariat dengan syariat Nabi Muhammad SAW. Sebelum kelahiran Nabi Muhammad, bagaimana keadaan iman mereka ini? Bagi Abul Hasan Al-Asy'ari, mereka sama dengan budak yang tidak baligh dan belum berakal, tidak berdosa. Akan tetapi bagi Abul Mansur Al-Maturidi, kalau belum datang Rasul sekalipun menyembah berhala, maka ke neraka dia, kerana ma'rifatullah tadi. Ya, wajib kalau belum baligh, wajib kalau belum datang Rasul sekalipun. Dan kalau seandainya dia menukar menyembah yang lain, maka tetap dikira berdosa, kata Abu Mansur Al-Maturidi. Baik, boleh faham tuan-tuan? Fatrah tadi itu zaman antara dua rasul. Tak ada rasul pada masa itu. Dah kosong rasul dia. Dan belum dibangkitkan lagi Nabi akhir zaman. Dipanggil dia sebagai ahlul fatrah. Seperti mana Abdullah dan juga Aminah, yang mana wafat sebelum kelahiran Nabi SAW. Dia adalah ahlul fatrah dipanggil, satu hujah. Kerana berdasarkan kepada firman Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulah.
Dan yang kedua pula mengatakan bahawasanya Abdullah dan Aminah ini bersyariatkan dengan syariat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Ya, maka dia bukan penyembah berhala. Maka ada hadis yang dhaif mengatakan bahawasanya Abdullah dan Aminah ini dibangkitkan semula selepas matinya mengucap di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi katakan dia mukmin, bukannya kafir. Baik. Ada orang kata dia kafir, tak payahlah kita nak panjangkan. Kita katakan ahlul fatrah saja sudah memadai. Ya. Karena mengatakan kafir kepada mak ayah orang ni sakit sebenarnya. Dia dah masuk Islam, mak ayahnya belum masuk Islam lagi. Kita katakan kat dia pula, mak ayah dia mati kafir ni, sakit hati. Apatah lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah, baik. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Dan maka sikit lagi, maka qaul ini marjuh yakni dhaif. Ini pandangan ni adalah pandangan yang dhaif. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Nanti kita ambil balik. Dan qaul yang mu'tamad itu ada wajib tiap-tiap orang mukallaf makrifat akan Allah Subhanahu wa taala menaikkan datang syarak Rasul. Al-Fatihah.